Kayaknya masa itu dia duga dengan Cak Beli Tidok. Ada di Cak Beli Tidok, beli Cak Beli Tidok, tak lelen lah. Sebab yang mula-mula tu keadaannya dia rasa macam penat sikit lah. Penat sikit. Lepas tu bila baring dia tak boleh lama. Dalam habis lama 15 minit ya. Tak boleh sebab dia nafas. Jadi kuat. Bila bangun duduk jadi biasa. Tapi takat mana boleh duduk sebab kita mengantuk. Jadi dah semalam, dua malam. Malam lah siang pukul 8. Siang tidur pukul 8. Bila lah otak. Di situ mungkin terasa lah. Paru-paru dia lemah, ada hantar darah ke jantung apa tu kan. Jadi Steven tu okey-okey. Mereka nak mesti main keputusan dan nak kena pun tindak ke pakar jantung ni. Tu alhamdulillah. Dan tu nak anak tu tu apa sebab. Lepas tu sebenarnya boleh tidur. Balik pada sini tu lepas buat terus boleh lena dalam 2 minggu. Tapi rasa tak boleh tidur. Letih ni. Letih sebab kita tak lena. Jadi kalau dia boleh bangkit pada tidur. Jadi dia duduk macam ni. Apabila kalau pukul 2, pukul 3, pukul 4. Bila sana nak tidur. Nak telan. Rasa tu tak apa. Bangun. Bangun macam tu kan? Biasaan. Tak boleh tidur. Untuk nak pergi tidur kan macam mana? Kantor dia kosan ke? Kan? Macam macam tu. Dia kosan. Dia boleh duduk macam tu sampai ke pagi. Tapi kena letih macam saya. Dia nak sanak juga. Kalau nak lena pun lena lah dulu tu. Kalau tak lena pun dia rasa lah macam tu. Jadi mungkin ada kadang-kadang tu ada peluang boleh lena lah kan. Tapi dia tak lama. Macam sejam-sejam dia ni rasa balik. Dia yang sebenarnya dia sebelum tu dia kesan daripada Lepas tu ambil rawatan lah. Jadi tak mencapai tahap yang sebaik-baiknya datang ke sini tu. Kalau asal lemah, asal macam tu sebelum umur pakcik kan, sebab sekarang ni orang muda pun kena kan. Jadi seeloknya datang ke sini cek lah. Biar buat. Itu adalah terbaik lah cara tu. So pakcik pun rasa syukur banyak. Apa dengan rawatan di sini tu ada boleh tidur dan selesa dengan itu adalah dengan baring dan tidur lena selesa alhamdulillah. Lepas tu sekarang rumah dia datang sini cuma pasal sebab ayak keluar banyak kan. Ayak keluar banyak. Jadi kita terpaksa dia letih dengan itu je lah. Dia letih sebab ayah kerti keluar sebab dia makan ubat kerti. Lepas tu itu saja letih dan kurang penyaga lah.